Fadil, tokoh prasmi Convention Hali 7 Felda pada hari ini. Yang berbahagia Saudara Mazlan Aliman, Pengerusi Gerakan Selamatkan Felda. Yang berbahagia Dr. Rosli Yaakob. Yang berbahagia Cikgu Azmi Abdul Hamid, Pengerusi Trust Keupayaan Melayu Trust. Yang berbahagia Haji Razman Zakaria, Pengerusi Badan Bertindak Pekra Kebangsaan atau BAPO. Yang berbahagia Saudara Peguam Haris. Yang berbahagia Syed Abdul Rahman, Syed Ibrahim Syed Abdul Rahman, Gerakan Mansuh ISA. Ahli-ahli panel pembentang, wakil-wakil NGO, ahli-ahli akademik, para penyelidik, pemimpin mahasiswa, datuk-datuk, datin-datin, tuan-tuan, puan-puan, hadirin hadirat yang hadir pada hari ini.